Aleha. Nur dah siap masak dah ni. Alhamdulillah. Maknanya nak Nurul buat apa lagi? Nak sangat aku tanya Nurul ya. Batu jalan ke batu permata? Dah sasarlah si Mia tu batu jalan. Ni. Mak Leha nak tanya sikit dengan Nurul ni. Duduklah. Tapi Nurul jangan kecil hati eh. Ni, katalah Kuzairi tu tak ada apa-apa. Dia cuma jaga kambing aja. Nurul masih nakkan Kuzairi tak? Abang ni tengok. Mak Leha sekarang pandai bergurau lah. Bila masa pula Mak Leha bergurau? Yelah, Mak Leha kata kalau Abang Ri tu kerja jaga kambing, Nurul nak tak? Macam mana Nurul nak jawab? Dah memang ladang kambing tu Abang Ri punya kan? Siapa kata saya punya? Ladang kambing, klinik, rumah, kereta saya, harta benda yang saya ada, termasuklah duit saya, itu semua atas nama isteri saya. Itulah cakap Mak. Saya cuma jaga kambing je. Tak ada apa-apa pun. Ni Mak. Ri nak ingatkan Mak. Kalau boleh, Ri tak nak orang luar masuk pun dalam bilik Ri. Tak kiralah dia nak kemas bilik tu ke, dia nak hias bilik tu ke ataupun dia nak tukar cadar. Ri tak nak. Yang boleh masuk dalam bilik tu cuma ahli keluarga Ri je. Aku tak kisah pun pasal bilik tu kalau Kuzairi tak bagi aku masuk. Tak ada masalah. Nanti bila dah kahwin, aku guna juga bilik tu kan? Yang penting pada aku sekarang, harta benda Kuzairi. Mak Leha, Abang Ri tu bergurau kan? Entahlah. Tapi dari cara dia cakap tu mungkin betul. Macam mana boleh macam tu? Habis kalau semua harta tu atas nama Kak Mia, nanti bila dia dah pergi, Abang Ri dapat apa je? Habis Nurul ni macam mana? Apa je yang Nurul dapat? Tapi Mak Leha yakin sangat Ri tu rajin cari duit. Dia takkanlah nak biarkan anak bini dia susah kan. Jadi Nurul kena sabarlah sementara dia nak dapatkan balik, nak kumpul balik duit dia semua tu ya. Nurul tak nak hidup susah. Nurul tak nak jadi macam Mak. Mak Leha tahu tak, arwah ayah tu dia kerja macam nak mati. Tapi sampai dia mati, hidup kami tetap susah. Mak Nurul tu sampai sekarang tau, dia tak pernah merasa hidup senang. Nurul tak nak jadi macam tu. Nurul dah janji dengan diri Nurul yang Nurul nak cari suami yang berduit. Yang bukan sekadar boleh jaga Nurul je. Tapi Nurul tak fahamlah Mak Leha. Kenapa Abang Ri tu bagi semua harta dia, duit dia dekat Kak Mia? Mak Leha tahu tak, Kak Mia tu banyak duit dia. Arwah Makcik Rozia tu bagi berjuta dekat dia. Tapi tahu Mak Leha, Mia tak ambil pun duit tu. Pak Samad kan kerja dengan orang. Memang satu sen pun dia tak pakai duit tu, Nurul. Kau boleh percaya sangat Kak Mia tu. Dia mesti dah ambil jugalah duit tu. Pak Samad je yang tak tahu. Mak Leha tahu tak, Nurul daripada siang sampai ke malam jaga arwah. Tapi apa je Nurul dapat? Takat duit sambung belajar. Sakit hati. Apa hebat sangat Kak Mia tu sampai semua orang sanggup berkorban apa je untuk dia. Nanti bila dia dah pergi, anak-anak dia Nurul juga kena jaga kan? Tapi Nurul tak dapat apa-apa. Adil ke?